kuih ni. Cantiknya. Siapa buat? Siapa buat? Rasalah. Affan mesti suka. Affan? Affan, mari sini. Mari sini. Aish. Affan dah lah tu. Mem ibu tengok. Ni. Anak awak okey? Tak, risau je. Takut kulit dia meragam lagi. Kalau berpeluh je, mesti macam tu. Lagi-lagi kalau tengah panas. Nur, kalau tak keberatan, saya boleh tolong. Jom. Boleh juga. Nampak beza. Zara memang berkesan. Kan Kak, kawan saya kenalkan Ezra. Wah, Aisyah pun. Tak sangka. Lebih kurang gatal-gatal dan meragam bila kena panas dan berpeluh. Teruk sangat sampai kena jaga makan, rutin harian. Hancur hati saya tengok dia sedih. Oh, macam tu. Macam mana dia pulih? Sebenarnya, tak ada istilah pulih, Kak. Yang saya perasan, penjagaan kulit yang konsisten menggunakan Ezra Extra Gentle Cleanser, Ezra Cream dan Ezra Lotion sangat membantu. Gentle dan selamat walaupun Aisyah ada kulit sensitif. Tengoklah tu, asyik nak main je. Lega sikit bila dah tahu cara nak jaga kulit. Alhamdulillah. Terima kasih, Ezra. Nanti saya kongsikan dengan kawan-kawan.